sini. Ada eh, close. Okay. Headshot. Boom. Room dia. Dia naik apa? Spiral eh? Eh dia? Haa. Tiga tiga dah keluar. Dah keluar eh. Double kill. Haa, tiga tiga. Beastery? Ya. Taken.
kill. Dah cross tu. Nampak. Banyak sendit. Ada dua ni. Flag Tengi. Captured. Flag dropped. The kill. Fire in the hole. Flag returned. Team victorious. Flag successfully captured.